Tular laporan mengenai penutupan kilang syarikat gergasi elektronik antarabangsa selepas rugi hampir RM6 bilion. Tuduh seorang pempengaruh pembangkang, penutupan operasi jadi cerminan kepada prestasi kerajaan yang didakwa teruk. Semakan pasukan biar betul mendapati maklumat yang dikongsi bermotifkan politik. Malah perkara yang disebar juga tak betul. Menurut portal yang jadi rujukan Sri Kaki Fitnah, bukan kilang di Malaysia yang ditutup. Sebaliknya, penutupan babitkan pusat pembuatan yang beroperasi di Jepun. Justru, adakah si tukang tular dakwa Putrajaya kawal pengoperasian syarikat di negara matahari terbit? Elak cipta naratif palsu, bukan semua perkara perlu dipolitikkan. Tuduhan seumpama juga tak akan timbul jika tukang fitnah tak hanya baca tajuk. Terima maklumat palsu atau bahan fitnah, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.